Baca sikit daripada surah Ali Imran ayat 185 ni. 185. Ya. Yang Melayu baca yang Melayu. Eh, jangan Melayu. Jangan. Jangan Melayu. Melayu saya bacakan. Ya, ya. Itu baca baik, Arab dia. Dia tulis baik. Arab. Arab. Saya cuba yang Ustaz semua ya. Baik, baik. Baik. Silakan, silakan. Boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin za'ikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman juhjia 'anil nari wa unkilal jannata faqad faut wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Masya-Allah. Allahul azim. Masya-Allah. Oh, atu. Kamu imam tarawih mana tu? Ada jemputan ke? Tak ada, dekat rumah saja. Bini selalu komplain lah. Ya.